Assalamualaikum dan salam Ibu Pertiwiku. Buletin UKAS 9 Ogos 2019, anda bersama saya Nadia Melissa Muhammad Davani. Konvensyen Kumpulan Inovatif dan Kreatif KIK Perkhidmatan Awam Peringkat Negeri Sarawak masih dikekalkan sehingga kini dan Sarawak merupakan satu-satunya negeri yang masih mengamalkannya. Pengarah Unit Pemodenan Perkhidmatan Negeri Dr. Anthony Valentine Laiseh berkata, konvensyen tersebut merupakan salah satu daripada inisiatif kerajaan negeri bagi meningkatkan mutu perkhidmatan awam sejak tahun 1963 lagi. Jelasnya, KIK dijadikan sebagai satu platform untuk meningkatkan tahap kreativiti dan inovasi para penjawat awam dalam memenuhi kehendak dan permintaan para pelanggan yang semakin bertambah. So now what happened after reformation, transformation dan sebagainya, you can get the passport. Kalau dulu cuma di headquarters ya, boleh buat. Tapi sekarang ini ada divisional level dekat UTC boleh buat. So ini antara perubahan-perubahan penambahbaikan yang kita buat. It does not happen, apa kata orang, overnight ya, macam kita. It takes a lot of time, a lot of pain yang di dan tuan-tuan dan perempuan as part of the team to come up with satu yang boleh bernama memberi kenyataan yang cemerlang dan juga yang bermutu tinggi. Beliau berkata demikian semasa berucap pada sesi taklimat Sarawak Civil Service SCS Innovation Convention Award 2019 di Kuching hari ini. Dalam pada itu, katanya penyertaan KIK pada tahun ini adalah yang terbanyak berbanding tahun sebelumnya. Penerima anugerah Ketua Menteri akan menerima hadiah wang tunai RM50,000. Sementara itu, konvensyen KIK pada tahun ini akan diadakan pada 14 hingga 16 Oktober 2019. Komitmen Kerajaan Sarawak dalam memastikan rakyat di negeri ini hidup selesa dapat dilihat menerusi projek penambahbaikan rumah miskin Sarawak PPRMS yang dilaksanakan di setiap kawasan Dewan Undangan Negeri di Sarawak. Ahli Dewan Undangan Negeri Tanjung Datu yang berhormat Dato' Amar Hajah Jamilah Haji Anu yang menghargai usaha itu berkata, ramai yang telah menikmati perubahan hidup selepas rumah yang mereka diami dibaiki. Beliau berterima kasih kepada rakyat di atas sokongan yang diberikan ke atas Kerajaan Sarawak dan akan terus membantu dan membela nasib rakyat seperti yang dilakukan pada hari ini. Beliau berkata demikian pada program pemasangan papan tanda rumah baik pulih PPRMS Tanjung Datuk di sini hari ini. Datuk Amar Hajah Jamilah mengunjungi dan meninjau 4 buah rumah yang terlibat dalam PPRMS di Kampung Setunggang Melayu, Kampung Dagang, Kampung Siling Dayak dan Kampung Tabuan Dayak. PPRMS adalah salah satu inisiatif Ketua Menteri Sarawak dan Kerajaan Sarawak dalam membantu baik pulih rumah rakyat. Sementara itu, bagi Awang Sebi bin Awang Lorin, salah seorang penerima bantuan PPRMS dari Kampung Setunggang Melayu berkata, beliau berasa terharu dengan bantuan yang diterimanya daripada Kerajaan Sarawak dan akan terus memberikan sokongan kepada Kerajaan Sarawak pada hari ini. Baiklah. Saya kerjaan menunggung. Sikit banyak susah payah kami tuan. Jadi, jasa-jasa daripada kerjaan kami kenanglah semua itu. Jadi kami tetap ada nyukung lain lah kata orang. Jadi baru dah barisan dulu sampai lah pintu. Terima kasih dengan saya harap kepanjangan kita nanti dapat nyukung kerjaan kita. Patutnya yang benar-benar adalah pasti kita. Beliau menerima bantuan baik pulih dapur dan tiang tandas di dalam PPRMS ini. Selain Awang Sebi, tiga lagi penerima PPRMS ialah Isod binti Ibrahim dari Kampung Dagang yang menerima bantuan baik pulih tandas dan dapur. Melvin anak Menggau dari Kampung Siling Dayak mendapat bantuan baik pulih atap dan dinding dan Jufrisa anak Amy dari Kampung Tabuan Dayak yang menerima bantuan PPRMS berupa baik pulih dinding dapur. Pelajar lepasan sijil tinggi Persekolahan Malaysia STPM khususnya di Meradong perlu memanfaatkan peluang untuk memasuki institusi pengajian tinggi awam IPTA. Ahli Dewan Undangan Negeri Meradong, Datuk Ding Kong Hing berkata, mereka perlu memilih bidang pengajian yang bersesuaian bagi memastikan kebolehpasaran dalam dunia pekerjaan selepas menamatkan pengajian kelak. Menurutnya, pilihan jurusan yang kurang tepat boleh menyebabkan para penuntut mengalami kesulitan setelah menamatkan pengajian.
Beliau berkata demikian semasa berucap pada program Form 6 My Journey to University di Sekolah Menengah Kebangsaan Meradong pagi tadi. Datuk Ding menambah beliau berharap mana-mana pelajar lepasan tingkatan 6 yang berpeluang melanjutkan pengajian ke universiti awam atau swasta memilih bidang sesuai bagi mengisi keperluan pasaran kerja kini. Jelasnya, kegagalan penuntut memilih jurusan sesuai pada pasaran kerja akan mengundang kepada masalah pengangguran kelak. Sehubungan itu, beliau berharap mereka bijak memilih bidang yang bersesuaian bagi memastikan tidak berdepan dengan kesukaran mendapat pekerjaan. Dalam majlis sama, Datuk Ding turut menyampaikan insentif sebanyak RM100 kepada 164 pelajar SMK Meradong yang menduduki STPM tahun lepas. Ketua Menteri yang amat berhormat Datuk Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Haji Openg menerima kunjungan hormat daripada Ketua Pengarah Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia Puan Masyati Abang Ibrahim di pejabatnya di Wisma Wapak Malaysia Petrajaya pagi tadi. Hadir sama mengiringi adalah Pengarah Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia Georgina Afiangau dan Pengarah Bahagian Sumber Manusia dan Khidmat Pengurusan Aris Abdul Rahman. Sekian Buletin UKAS 9 Ogos 2019. Saya Nadia Melissa Muhammad Davani bersama kru penerbitan Buletin UKAS. Dapatkan berita terkini dengan melayari ukas.sarawak.gov.my dan subscribe saluran YouTube Buletin UKAS. Salam UKAS.